Assalamualaikum. Hai semua. Assalamualaikum. Okay, hai. Ada orang? Kong si Fa Chai. Gitu. Okay, Kong Hi, Kong Hi. So, ada orang tak hari ni dekat dalam live? Sebab kita nak buat look a Chinese a New Year a makeup look. Okay. So, kalau ada dekat dalam live ni, cie-cie. Gitu. Okay, jadi nak minta tolong korang semua. Bolehlah tolong meng-sharekan saya punya live ini, ya. Okay, hari ni betul-betul nak jadi Chinese. Okay, boleh. Hari ni kita nak jadi Chinese. Tapi bukanlah buat makeup yang macam opera, Cino, ko, apa, ko. Tak, tak, tak. Okay. Kita nak buat makeup pergi raya. Makeup pergi raya. So, makeup kita akan jadi lebih simple, lebih orang kata apa tu? Nampak fresh. Hai, Amy Nuraina. Thank you, share. Okay, hai semua. Assalamualaikum. Okay, kejap dia nak share sekejap. Kena share juga dekat Dan punya page. Okay, sekejap ya. Hai para Izati. Yes, happy Chinese New Year. How yeah, how yeah. Gitu. Okay, makeup tema apa ya? Allah, ni malah baca lah ni. Hai, dek. Membaca amalan mulia, sayang. Jadi, tema kita hari ni adalah a Chinese a New Year a makeup looks. Gitu. Okay, a Chinese a New Year a makeup looks. Okay. Waalaikumsalam HISD1XOX. Gitu. Hai Nirmin Aziz. Okay, hai Nur Suada. Waalaikumsalam. Hai Linda Yaya. Waalaikumsalam. Terima kasih pada yang dah share. Terima kasih banyak-banyak. Okay. Hai Kak Mai. Nama saya bukan Mai. Nama saya Amoy. Ana Muhammad. Kau typo eh. Hai Jawariah Ismail. Hai korang. Assalamualaikum. Okay. Yeah. Okay. Hari ni kita nak make up a Chinese a New Year. So korang bolehlah pergi share. Tergolak kau eh. Pandai kau golak. Okay. Background muzik pun Chinese New Year mood ni. Kena. Okay. Kita nak bagi Chinese New Year. Sama-sama kita sambut. Baik. Apa jenis perayaan pun kita dekat Malaysia ni adalah Satu Malaysia. Satu Malaysia. Katanya. Okay. Kejap. Aduh. Gitu. Ya, waalaikumsalam. Hai. Tudung merahnya Mak Ngah. Ya, kenalah. Cina kan. Merah tu kan ong. Cina kan merah tu ong. Kita pula merah itu berani lah. Bak kata apa? Ada orang tak? Hai semua. Okay, sekejap. Okay, kita nak memeriahkan. Jadi, apa yang kita kena buat adalah dengan memakai warna merah. Kerana pada rakyat Cina ataupun pada kaum-kaum Cina, warna merah ni adalah ong. Gitu. Ya, hari ni kita tak pakai contact lens sebab kita nak nampakkan mata kita yang sepet ni. Okay. Nak nampakkan mata yang sepet ni. Sebab tu Dan tak pakai contact lens. Kalau pakai contact lens nanti tak nampak lah mata kita merah. Mata kita merah. Tak nampak lah mata kita ni macam sepet. Jadi bila tak pakai baru kau boleh nampak mata sepet ke tak. Okay, hai semua. Assalamualaikum. Okay, sekejap. Kita tunggu orang sekejap.
Okay, kita buka lagu Cina. Adung dung che, adung dung che, gitu. Okay, layan. Hai semua, assalamualaikum. Okay, jadi gongsi Pak Choi pada yang menyambut pun boleh. Yang menyambut Hari Raya Cina. Mana yang tidak menyambut tu, selam PKP. Selam pun boleh. Hai Hera Zainal. Farah Zainal. Hai. Nak pergi raya kan, manalah kita pergi raya pakai baju-baju apa kan. Raya pakai congsam je non. Ha, raya pakai congsam yo. Okay. Hai akak cantik, hai. Sudah, kita dah boleh start tak? Sebab dia nak guna produk terbaru daripada House Cosmetic, iaitu House Skin. Okay, kita nak pakai produk yang terbaru daripada House Cosmetic Epigenetic Technology. Wow. Korang cepat dan tak sabar ni nak pakai produk terbaru daripada House Cosmetic ni. Geram pula aku menengok je lah korang. Okay. Alright, dah settle lah. Kita dah boleh start, okay. Dan share kak. Okay, terima kasih. Tak apa, ada-ada. Tak ada pun kita okay je. Kita on je, okay. Alright, jom. First step adalah dia nak cuci muka dulu. Boleh? Nak cuci muka dulu. Menggunakan produk terbaru daripada House Skin. Iaitu Super Intense Cream Cleanser. Okay, Cream Cleanser. Cream cleanser ni kan sebenarnya boleh digunakan oleh orang yang kulit kering ko, kulit berminyak ko, even yang sensitive skin pun boleh pakai Super Intense Cream Cleanser ni. Sebab apa? Yes. Okay, dan suka dengar. Terima kasih. Sebab apa tau? Sebenarnya kebanyakan lah kalau kau cari macam cleanser, better kau cari jenis yang cream. Okay? Sebab kalau jenis yang cream cleanser ni, dia punya pH dia bagus. Dia boleh melembab and moisturizekan kau punya skin. Yang kedua, dia memang cleanskan ataupun bersihkan kulit kita. Dan paling best, dia tak mengeringkan kita punya skin. Sebab tu sebenarnya nak cari moisturizer pula. Nak cari kita punya cleanser, kena cari yang ni. Cleanser daripada House Cosmetic ni. Iaitu cream cleanser. Cream cleanser ni bagus. Dia ada algae, dia ada salicylic acid dan niacinamide. So mana-mana kulit yang sensitif kan, mana yang kulit berjerawat, mana yang ada masalah kulit kekusaman dan juga ada masalah kulit yang kegatalan, korang boleh amalkan ataupun pakai ni Super Intense Cream Cleanser daripada House Cosmetic. Okay, yo. Okay, apa yang best sekali dekat sini, dia ada epigenetic technology. Itu adalah teknologi yang House Skin pakai untuk setiap dia punya skincare. Apa yang best sekali, skincare kau ataupun bahan-bahan yang ada dekat dalam produk daripada skincare, semuanya imported. Imported tu adalah import. Import daripada mana? Ada daripada France, ada daripada Jerman, ada daripada Korea, ada daripada China. Okay. Totally produk dekat dalam House Skin punya skincare ataupun kosmetik. Okay. Dia paling best sebab dia punya bahan-bahan tu adalah imported. Okay, import. So, kalau kau boleh guna cleanser yang jenama apa, jenama-jenama yang kau beli dekat Watson tu, why not kau buang ke topi, kau support produk buatan Malaysia, iaitu House Skin. Cream cleanser sesuai untuk semua kulit, ya Kak Amoy? Yes, totally sebenarnya sesuai untuk semua jenis skin. Tetapi untuk yang House Skin ni, dia more tu untuk kulit yang sensitif, acne ataupun kulit yang ada masalah keradangan. Okay. So yang ni kita memang target untuk skin yang macam tu. So siapa ada yang kulit berjerawat yang teruk, yang sensitif, yang ada masalah kegatalan kulit, yang ada jerawat, yang jerawat halus, jerawat tu genetik tu. Itu nama dia teknologi, wahai Yat Arif. Teknologi. Macam contoh kalau kau tahu teknologi SK tu dia guna Pitera punya teknologi. Kalau House Skin dia punya epigenetics. Okay. Epigenetics teknologi. Setiap skincare ataupun setiap kilang yang keluarkan produk, diorang ada diorang punya sendiri punya teknologi. Teknologi tu adalah satu nama yang kita letakkan dekat dalam kita punya skincare ataupun kita punya apa tu, kita punya kosmetik untuk kita nak perbarui sehari
ataupun sehari apa panggil hari demi hari itu. Tapi kalau tanya dengan kita, house cosmetic menggunakan teknologi apa untuk dia punya house skin, kita menggunakan epigenetic technology, di mana teknologi ni sangat bagus dan sangat mesra dengan kulit kita yang Asia ni. Begitu, okey. So alamak mampus. So don't worry, produk-produk house cosmetic semuanya halal, imported ingredient, dan yang paling penting sekali, jangan risaulah pasal dia punya not KKM ke apa kan. Sebab nak cerita pasal benda tu, kau tahu tak nama pun house cosmetic, kau kenal tak founder dia siapa? Kalau kau kenal, kau tahu kenapa dia cakap tak perlu nak cerita pasal KKM, tak perlu nak cerita pasal lab test. Sebab founder dia sendiri adalah chemist kepada produk tersebut. Jadi sebelum dia nak keluarkan skincare ataupun kosmetik, dah tentulah dia akan dia akan R&D secara gila-gila. Okay? So no problem. Pasal not KKM kau, bagus ke tidak kau, apa kau, cerita dia, kau boleh dulu satu ni, kau tahulah hasil dia macam mana. So hari ni jom kita nak pakai. So cara live dia nak tunjuk dengan korang. Ni air, dah ada air, dah ada span. Secara live Dan nak tunjuk kat korang macam mana Dan cuci muka menggunakan. Okay, kamoi, kulit kamoi nampak cantik je, elok yo. Kenapa nak kena cuci pakai pun cuci muka yang Super Inter Cream Cleanser ni? Kata untuk kulit sensitif lah, untuk kulit sulah kulit ni kan. Yes, kulit Dan adalah kulit sekarang ni, kalau korang tengok ada jerawat Kulit Dan sekarang tengah teruk jerawat dekat bawah. Dekat atas ni memang tak ada. Tapi dekat sini dia teruk ni. Nampak tak? Dekat sini tengah teruk naik jerawat. Sebab Dan baru lepas habis period. Okay. Jadi memang Dan kono. Kono pakai dia punya cream cleanser ni. Okay. Sebab dia bagus untuk merawat masalah jerawat. Lepas tu masalah kulit. Kulit kegatalan kulit. Terima kasih Ajak Aris. Okey, jadi ni air kosong Dan nak sembuh sikit dekat muka Dan. Hai Encik Muhammad Fizi. Okey, so kejap. Gitu. Okey, so basahkan dulu kita punya muka ni. Yolah, kalau dah cuci muka, kalau tak basahkan muka, itu bukan cuci muka nama Okey, check in buat awak ya, kalau ada mesej dekat awak. Okey. Jadi, kecukupan jerawat sepantai 2 hari saja, bukan proper. Ya betul, okey. Kita tak proper lah. Kalau benda-benda proper ni bukan house cosmetic. Proper ni produk-produk lain, okey. House cosmetic tak pernah proper. Tak percaya boleh tengok, okey. Jangan lupa share Nirmin Aziz, okey. Alright, jadi kita nak guna ni. Korang boleh tengok dia punya nampak tak? Kita pakai satu pump saja. Okey. So, lepas tu dah habis tu, kita ambil air sedikit. Ambil air, letak kat sini. Jadi kita nak gitu. Weh, bau dia sedap tau. Sebab dekat dalam dia diperkayakan dengan ekstrak alga. Lepas tu dia ada niacinamide dan juga centella, dan juga dia ada salicylic acid. Gitu. Okay, salicylic acid ni bagus untuk kulit-kulit korang yang berjerawat tu tau. Okay, jadi memang kita nak bersihkan. Okay, kita punya kita punya skin menggunakan house skin punya produk, iaitu okay, Super Intense Cream Cleanser. Okay. So, jap Dia nak tutup dulu kipas ni, kalau tak dia absorb. Gitu, pandang ke bawah. Pakai kaki je dek, pakai kaki je. Okay. Jadi kita nak ni, nampak tak? Kita nak clearkan dulu kita punya skin. Kita nak clearkan dulu kita punya skin. Mana jerawat-jerawat ni. Buat macam ni. Okay, bersih weh. Macam banyak berkeladak muka Dan. Okay, korang akan dapat tengok dia punya tekstur dia memang krim korang boleh nampak colour dia. Okay, colour dia lebih kepada colour putih. Okay, kalau colour putih ni dia bagus. Dia tak mengeringkan kulit anda. Okay, dia tak mengeringkan kulit anda. Malahan dia membantu korang punya masalah. Okay, cantik cerita. Thank you, Pizia. Dia membantu masalah kulit korang yang kering, yang berjerawat teruk tu. Kan macam dia memang ada jerawat, nampak? Tengah naik jerawat teruk, sebab tu Dan pakai. Okey, sebab tu Dan pakai. Okey, lepas dah habis tu, kita akan bersihkan kita punya ni. Okey, kita punya segala jenis kekotoran dekat muka kita tadi menggunakan, best ni Amu dah boleh pakai cream cleanser terbaru. Kan, ya Allah. Okey, sebenarnya kalau korang nak cuci muka, okey, korang kena cuci lebih lama.
kemungkinan korang kena cuci dalam 1 minit macam tu. Okey, 1 ke 2 minit. Jangan cuci sampai 5 minit pula. Okey, begitu kita tarik. Okey, tarik. Ya Allah. Kejap korang tengok skin kita. Okey, tarik. Hai Shanta. Mata kamu tak sakit lagi ke? Mata dia ni dekat sini dia kena infection. Dekat atas tu nampak tak? Dia kena infection. Kalau tidur malam, dia naiklah apa tu nama tu? Tahi mata banyak. Tapi tak apa, dia ada ubat. Jadi dah alhamdulillah dah makin better. Tapi kalau live yang korang boleh tengok live 2 hari lepas. Live 2 hari lepas memang teruk lah. Mata dia tu berdenyut-denyut sampai efek kat kepala. Sakit dia tu. Okey. Jadi bila dah habis macam ni, dia nak guna lagi air. Yang ni dia ambil air kuku. Okey. Bersihkan lagi. Kalau korang cuci muka dekat dalam korang punya toilet. Okey, dah basah kan? Okey. Kalau ada kain, okey, lap dia. Lap tu kena dab. Okey, lap tu dia tak boleh tarik. Lap tu kena dab. Kau kena dab. Dab, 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 dab. Semoga cepat sehat. Ya, insyaAllah. Terima kasih sayang atas doamu. Okay, so begitu. Gitu. Mata Dan sakit belah sini. Belah sini tak sakit, dia sakit belah sini. Sebab tu Dan tak pakai contact lens. Lawa pula kuku akak. Cantiklah, ya Allah. Terima kasih. Gitu. Okay. So, nampak tak? Dia dah bersihkan sekejap. Okay. Dia dah bersihkan kita punya muka. Okay. Bila korang dah bersihkan muka korang, automatically korang akan nampak kulit korang nampak licin hidung. Okay, nampak Dia memang dah licin. Paling best sekali dia tak keringkan kulit kita Nampak? Dia tak mengeringkan langsung kulit kita. Memang kulit kita elok, tak kering langsung. Tangan pun lembut korang. Tangan pun lembut. Sedap aja tangan. Terima kasih Fizia. Okay, jangan lupa share yang masuk dekat dalam live ni. Okay, minta sangat-sangat korang semua tolong share. Okay. Ui, sedap lah, sejuk weh. Memang sejuk, sejuk gila. Okay, sejuk. Apalah benda ni. Kejap korang. Dia macam nak pi, nak make up kan. Gebunya jari. Kasih. Okay. So, buat macam tu, nampak? Wih, memang lembut. Memang bagus gila lah dia punya pencuci muka ni korang. Lepas tu dia banyak tau. So, korang tak perlu nak pakai berlebih-lebih. Dia ada 60 ml. Sangat banyak. Mungkin satu ni korang boleh pakai dalam 2 bulan. Okay? Sebab dia memang banyak. Lepas tu kau tengok tak dia punya packaging. Memang tak malu lah bawa pergi mana-mana. Tengok packaging dia memang lawa nak mampus. Okay? Tengok tu, dia punya body kan macam warna hijau tau. Okay. Memang lawa nak mampu. Dekat dalam ni dia dah bagi tahu dengan korang dah. Okay. Basahkan muka semua. Kita dah ada direction dah. Siap bagi tahu dengan korang. Apa yang best dekat dalam ni, kita ada alga yang diimport. Okay. Alga lah. Dalam bahasa orang putih dia, kita ada alga yang diimport daripada France. Korang nak tahu tak kebaikan alga ni dekat skin korang tu apa? Kalau kau tengok Malaysia, jarang guna. Jarang Bona pakai apa ingredient yang ada alga. Tetapi House Cosmetic dah menjumpai ataupun dah memang tahu yang alga ni sebenarnya memang bagus gila untuk merawat masalah kulit-kulit kita yang orang kata macam yelah problem dengan matahari, problem dengan penggunaan kosmetik yang sekarang ni kita tak tahu ada apa kat dalam tu kan. Berapa harga tu Kak Moy? Okay, sebenarnya dia ada jual set. Kalau tak silap Dan, dalam set tu harga dia murah gila. 170 lebih kot kalau tak silap Dan. Okay, tapi untuk satu ni Dan tak tahu pula berapa ringgit harga dia. Okay, untuk yang ni jap kita tengok ada tak dia tulis dekat kotak. Kalau tak ada, jap yang dekat dalam ni dia akan bagi tahu. Okay, dia akan bagi tahu berapa ringgit harga dia. RM48, subhanallah. Murah nak mampus. RM48? Satu set RM174. Tapi kalau beli ni je RM48. Murahnya. Sumpahlah. Serius? RM48? Wow.
Ha, kalau habis boleh beli lagi. Koko Puan Ima nak bagi free lagi. Okay. So, kalau korang nak, korang boleh dapatkan RM48. Murah gila. Ada 60ml korang. Orang lain jual pencuci muka RM70 lebih. RM80 lebih. Aku terkejut dapat tahu pencuci muka dia RM48, Dek Non. Gila lah. La ilaha illallah. Ya, ya, ya. Tahu awak tak tipu. Tapi aku rasa macam serius lah. Produk macam ni, ingredient dia bagus. Lepas tu kau dapat lagi kotak macam ni RM48. Memang tak percayalah kan. Kau gila kau apa? Mana ada orang jual set mah apa pencuci muka punya hebat macam ni RM48. Orang yang jual RM70 lebih lah. Iyo. Ha. Kan. Eh, murah kau orang. RM48 kau pergilah Grab. Kau memang kena Grab. Okey, lepas tu nak buat apa? Okey. Lepas tu kita nak pakai toner. Beli set lagi jimat. Betul. Beli set lagi jimat. RM174. Sangat-sangatlah murah, dek. Orang lain jual set sampai RM200.50, sayang. Iyo, yang ni kan. Dan dah kata murah. Yo, memang murah mek-mek. Gila lah. Tak tahu aku nak cakap. Nak, tak bukan tak percaya. Tapi macam tak sangka. Ha, macam tu. Okay. So, lepas tu kita kena pakai ni. Toner. Okay, kita kena pakai toner yang ni. Ini adalah Hydropon Cream Skin Toner. Eh, toner ni memang bagus sebab dia tinggi. Kalau set ada apa je, Nurul Syazwani, dia punya set dia ada 3. Dia ada cream cleanser, dia ada serum. Dan satu lagi tak silap, dia ada AHA, BHA. Ah, begitu. Yang tu, kejap lagi kita tunjuk, okay? Alright, jadi kita ambil cotton pad. Ah, kita tepek dulu toner ni. Kenapa kena pakai toner? Sebab kita nak balancekan balik pH kulit kita. Okay. Ah, kita nak balancekan balik pH kulit kita. Okay, kulit kita kena kekal lombap eh sebelum nak make up. Ah, begitu. Ya, kita ada AHA, BHA, kita ada cream cleanser dan kita ada acne serum. Okay, acne serum ni memang aku tak sabar nak pakai sebab seriously dia boleh cakap dengan korang. Sekarang pipi dia nampak tak ada merah-merah ni. Ah, ini nak kata breakout bukan tapi dia purging. Okay, dia macam peji. Nampak tak dia naik merah-merah? Ah, okay. So, kalau korang nak, korang belilah. Okay. So, sekarang dia dah pakai toner. Okay. Toner yang ni, dia memang bagus tau. Okay, toner dia ni. Ah, kalau kau tanya dengan Dan, memang Dan suka lah pakai kan. Kalau kau nak tahu kan, produk house ni dia macam The Ordinary. Ah, gitu. Iyo, dia ada sikit-sikit tambahan kan. Lepas tu kan dia macam ada specialist tau. Mana dia ada dia punya acne serum. Lepas tu dia ada dia punya cream cleanser. Kan, lepas tu bila tengok tu rasa macam terhujur sikit. Sebab kita dapat produk yang memang bagus gila untuk skin kita. Kalau korang nak tahu kan, hampir dekat seminggu lebih, dua minggu dah Dan pakai House Cosmetic. Perubahan memang gila-gila ketara dekat Dan punya skin. Demi Allah, ni Dan cakap tori torang lah dengan korang. Okay, Dan tak tipu. Kalau Dan tipu, kau boleh tampar muka Dan. Tapi Dan cakap tori torang. Semenjak Dan amalkan lah. Sebab lately ni kan Dan memang live dengan House Cosmetic kan. Okay. Jadi memang Dan rajin pakai lah. Kan. So bila Dan pakai, perubahan dia tu nampak memang ketara sangat. Sangat-sangat ketara. Salah satu dia kan, Dan selalu amalkan ni, penggunaan ni, Bird Nest Beauty Elixir. Yang ni. Tak tahulah sebab bila pakai dia, kau punya skin kan, kalau ada masalah skin barrier, kalau kau ada masalah kulit kusam, lepas tu kalau korang ada masalah macam kulit korang tak berapa nak berseri ataupun terlampau kering kau apa kau. Tak kisahlah gatal-gatal kau, berjeragat kau kan. Ni, kau boleh try pakai Bird Nest Beauty Elixir ni. Memang terbaik gila, okay? Sangat-sangat terbaik. So, lepas kau dah pakai toner tadi tu, kau sembuh lah Bird Nest Beauty Elixir ni. Dia memang bagus sebenarnya. Okay, dia sangat bagus. Okay, sebelum tu, dia nak tunjuk dengan korang, okay? Kan house dia datang dengan set. Betul. House dia datang dengan set kan. Okay, tunggu kejap bagi dia minum air jap. Sebab suara macam makin hilang. Okay, jadi dia nak makai pula. Dia nak pakai ni, house skin dulu. Dia nak pakai Beauty Elixir. Okay, Bird Nest Beauty Elixir, BBE ni. Dia nak pakai dulu dekat Dan punya skin. Sebab Dan rasa kulit Dan sebenarnya betul-betul baik dan bagus. Disebabkan oleh ni. Ni, dia punya elixir ni.
sangat-sangat terbaik. Sumpah, memang terbaik. Harga dia yang ni RM143, tapi korang akan dapat free lagi dua. Satu lagi 30ml, satu lagi 10ml. So yang tu korang boleh bawa pergi travel. Satu lagi tu korang boleh letak dalam bag makeup kau, atau bawa pergi kojo kau, atau letak kat rumah kau. Yang ni kalau boleh pakai hari-hari. Okay, pakai hari-hari. Kalau kau tak percaya, kau akan nampak kulit kau memang ada perubahan yang besar. Ada perubahan yang orang kata kau boleh nampak lah perubahan dia tu lain daripada yang lain kau punya skin nanti, okay? So cara dia sembuh je. Okay. Apa yang bestnya dekat dalam ni, dia ada rose water. Lepas tu dia ada bird nest punya apa extract dekat dalam ni. Lepas tu dekat dalam ni dia ada juga peppermint. So peppermint ni dia bagus untuk menegangkan kulit kita, awet mudakan kulit kita. Lepas tu dia nak bagi kulit kita ni rasa segar sentiasa. Okay. Alhamdulillah. Lepas tu yang paling best dekat dalam ni, dia ada citrus lemon dan juga grapefruit water. So semua produk-produk yang datang daripada House Skin adalah produk-produk yang memang natural, organik, tumbuh-tumbuhan, buah-buahan. Benda tu semua memang bagus untuk kulit. Sebab apa? Kalau korang nak tahu kenapa kita kena makan buah-buahan, sebab buah-buahan tinggi dengan kandungan antioksidan. Kenapa dekat badan ataupun dekat muka kita perlukan antioksidan? Supaya kulit kita bebas daripada daripada bahan-bahan yang kita tak nak. Okay, macam kulit korang ni selalu dia akan terdedah kepada radikal-radikal bebas. Apa itu radikal bebas? Dia contoh macam abuk, apa tu orang panggil macam asap. Lepas tu orang panggil macam udara-udara yang tak elok. So, lepas tu kadang-kadang kulit korang dia macam naik jerawat tau. Dia macam teruk. Macam tu. So, apa yang kau nak buat adalah dengan cara gunalah Bernest Beauty Elixir ni untuk ni. Apa? Untuk orang kata, yes betul. Untuk orang kata, jaga, protect korang punya skin, betul. Dan dia juga untuk mengetatkan kita punya liang-liang pori daripada terbuka dengan lebih terkangkang, kan. Kita ni tak nak lah nampak, oi, tengok kulit macam cermin kulit Dan. Okay, ni kita pakai kejap. Ni Dan nak pakai, Allah. Okay, yang ni Dan nak pakai lip treatment, high treatment lip gloss. Sebelum nak makeup kena letak dulu high treatment lip gloss daripada House Cosmetic ni. Harga dia RM30 je. Okay, yang ni memang bagus eh. Dia memang best gila letak kat bibir. Dia rasa macam fruity-fruity macam tu. Memang terbaik produk House. Lepas amalkan kulit makin elok. Ya, betul. Lagi-lagi kan jerawat takut nak tumbuh. Walaupun jerawat tu ada, tapi dia takut nak tumbuh. Macam segan-segan. Eh nak tumbuh ke tak nak? Nak tumbuh ke tak nak? Gitu. Okay. Yes. So, dia dah pakai dah yang ni. So kalau korang nak, korang boleh dapatkan yang ni. Yang ni memang terbaik. Okay. Satu lagi dia nak bagi tu dengan korang. Sebelum korang nak pakai, apa ni, nak pakai serum ke apa kau, korang boleh sapu ni. Super potent, apa ni, AHA plus BHA. Yang ni kan sebenarnya paling bagus korang yang ada masalah jerawat teruk. Macam Dan. Sekarang tengah jerawat teruk, naik nanah-nanah dekat bawah ni kan. Okay, yang ni jawapan dia. Okay, ini adalah jawapan dia. Ini dia punya killer. Okay, yang ni untuk apa? Yang ni dia exfoliate. So, nama dia exfoliating lotion. Dia lebih kurang macam toner tau, okay. Tapi, kita tak pakai yang ni. Sebab yang ni nak pakai sebelum tidur. Okay, yang ni kita pakai sebelum tidur. Apa yang best dia, okay. Exfoliating ni, sebenarnya dia boleh membantu untuk orang kata membuang segala masalah. Apa orang panggil? Macam masalah korang punya kulit. Macam jerawat-jerawat nanah. Lagi satu kan, dia boleh buang korang punya kulit-kulit mati. Dia boleh bantu mematikan jerawat korang. Dan juga membantu menghilangkan jerawat korang. Dengan syarat guna dia pada setiap malam sebelum tidur. Bersama acne serum. Okay, bersama acne serum. So kau boleh nampak tak dia punya texture dia seperti air kan? Itulah dia sebenarnya toner. Tapi kita tak panggil toner, kita panggil dia lotion. Dia lagi kuat lagi pada toner. Dan dia punya bahan yang ada sebenarnya lagi bagus untuk lagi bagus daripada toner tau sebenarnya. Sebab tu nama dia lotion. Lotion ni sebenarnya dia memang bagus untuk ni, korang punya masalah jerawat-jerawat nanah ni. Kalau tak percaya, cuba try dalam masa seminggu ni kau. Okay, korang try. Korang tengok jerawat-jerawat merah-merah korang ni akan start berkurangan dan semakin mati. Bila dah mati,
kau bila dah mati kau jangan takut. Kau ada cream cleanser dan juga toner untuk nak buang segala jenis orang kata parut-parut jerawat. Sebenarnya exfoliating toner ni, exfoliating lotion ni, dia pun untuk membantu untuk membuangkan juga, dan juga orang kata macam buangkan sel kulit mati dan korang punya parut-parut jerawat hitam tu. So dia akan back to normal ataupun dia akan balikkan balik korang punya kulit-kulit yang hitam tu kepada kulit asal korang. So yang ni korang boleh pakai dan tak pakai sebab dia nak make up. Kalau tak make up, kejap lagi sebelum tidur, dia nak pakai dia. Dia nak amalkan tak lama. Kau bagi dia masa seminggu saja, okay? Seminggu saja. So, sebelum dia pakai dia, seminggu sebelum tu, lepas ni kau tengok seminggu selepas, kau akan nampak jerawat dan akan mati dan kau tak akan nampak lagi dah masalah naik jerawat yang mengembik-ngembik ni. Alamaklumlah dek, akak baru lepas period. Lagi naiklah jerawat-jerawat merah-merah ni kan. Tapi dia comel-comel je, kecil-kecil je. So kau boleh beli yang ni. Okay, Super Potent AHA plus BHA Exfoliating Lotion. Memang terbaik gila. Okay, terbaik. Aha. So, kita letak dalam ni. Okay, letak. Okay, nampak ni. So, kalau korang beli macam ni, dia ada datang dengan set. Okay, dia datang set. So, beli tiga ni, set ni, okay. Harga dia RM174. Sangat-sangat murah. Kalau kau beli cleanser saja RM48. Kalau serum saja tak tahu harga. Kalau AHA, BHA, Super Potent Exfoliating Lotion pun tak tahu. Tapi kalau kau nak try, better kau beli satu set. So kulit apa yang bagus pakai Super Intense dan juga Super Potent ni adalah kulit yang berjerawat, kulit yang gatal-gatal, kulit yang sensitif ataupun nak merawat masalah skin barrier. Memang ini adalah jawapan dia. Okay, so kita nak terus pakai serum. Okay, Super Intense Acne Serum. Okay, daripada House Cosmetic. Ha, gitu. So marilah kita buka dan kita pakai. Okay, so jeng-jeng-jeng, jeng-jeng. Aku macam, kenapa aku macam macam mana lagu dia? Terpersona, aku terpersona. Gitu. Dengan, okay, kejap. Gitu. Okay, nampak tak? Wih, macam jenama ehem-ehem lah. Lawa, wih. Kan, macam yang dekat, macam, serum 68. AHA, BHA 58. Terima kasih. Thank you, Rafiza. Mwah. Gitu. Tengok. Oi, apa kerja kau, cicak? Lawa. Okay, kau bagi dan try, Oi, cicak. Berlawanlah kau dalam ni. Tengok tu. Dia bau. Bau dia sedap. Jap. Wow, sedap, sedap, sedap. Kejap nak tengok jap. Oi, korang nak tu tak bahan utama dia dekat dalam ni apa? Alga. Alga korang? Baru aqua. My God. Bahan utama dekat dalam ni alga korang? Tengok tu. Tengok tak? Gitu. Ada untuk set jeragat juga, sis. Aduh, untuk masa jeragat okey tak? Okey. Tengok tu. Oh my God. Tengok korang. Dia memang lembut lah dekat kulit. Tengok tu. Wow. Aku memang impresif lah dengan benda-benda yang macam ni. Wah, bagus lah puan. Saya sukalah dengan produk puan ni. Jaranglah saya tak suka. Wow. Korang, dia macam moisturizer juga tau. Tapi sebenarnya dia serum. Dipakaikan dengan ekstrak alga.
Okey, alga ni dia memang bagus tau dekat skin. Bagus gila, di antara bahan yang mahal sekali. Oh, di antara barang apa orang kata bahan yang paling mahal dekat dunia lah. Okey, sebab bukan mudah tau, bukan senang eh. Korang nak cari produk Malaysia yang ada letak alga dekat dalam dia. Okey, kalau yang ni dia kalau korang tengok eh, dia punya bahan utama dia adalah alga. Lepas tu dia ada salicylic acid, niacinamide. Lepas tu kan dia ada centella, dia ada rosemary, dia ada polygonum. Bahan-bahan tu semua sebenarnya Amoy nak pakai juga, kita pun tak sampai lagi. Jealous lah tu. Haa, gitu. Yes, memang ngam. Eh, bagus tau korang. Korang tengok ni dia punya texture dia. Nampak tak? Bagus. Geram aku, tak cukup rasuai pakai sikit. Haa, korang kalau ada masalah gatal-gatal kulit tu, korang boleh lah pakai. Ni mana dia jerawat ni kan, pakai weh. Sebelum tidur tu pakai. Nampak tak? Jerawat merah ni. Haa, sebelum tidur tu pakailah. Okay. Haa, dia macam ada bau blood orange sikit dekat dalam ni. Rasanya ada tambahan blood orange. Sebab memang sedap lah bau dia. Aku tak tahu nak cakap. Jealous-jealous dia dah guna kan. Jealous lah macam ni. Amoy dah try. Janganlah jealous. Saya nak pakai seminggu je. Bagi dan pakai seminggu je korang. Sumpah dan akan fokus dengan serum ni je. Boleh tak? Macam jatuh cinta lah. Terpesona. Aku terpesona. Ha gitu. Ha, jangan buang kotak dia. Jangan buang kotak. Janganlah jealous. Jangan buang kotak. Kotak simpan. Aku suka gila kotak dia. Kau tengok. Okey, kalau korang dapat kotak kan, dia ada bagi tahu tau apa informer dia kat sini. Dia bagi tahu dia untuk tight apa, tightkan kita punya pores, dia untuk mengetatkan kita punya pores. Lepas tu dia bagus untuk skin barrier, dia boleh clearkan acne dan juga scars, parut jerawat dan juga jerawat, dan dia boleh mengurangkan inflammatory ataupun mengurangkan keradangan atau kegatalan. Wow. Ah, gitu. Ya Allah, bagus betul lah korang. Kau nampak tak kulit dia? Nampak tak? Tak apalah, mungkin korang tak boleh nampak lagi kan. Tapi tak apa, kau tunggu dalam masa 7 hari. 7 hari je kau bagi dekat dia. Okay, nanti kau akan nampak kita punya jeragat pun boleh berkurangan. Okay, yo. Kenapa dia cakap pasal masalah jeragat juga? Sebab apa? Kalau korang nak tu dekat dalam serum dan dekat dalam cleanser tadi tu sebenarnya, dekat dalam dia ada centella. Dekat dalam dia ada polygonum. Dekat dalam dia ada camellia sinensis, iaitu green tea. Lepas tu dekat dalam dia juga, ya, produk memang terbaik. Yes, lepas tu dekat dalam dia ada juga dia ada licorice, dia ada glacilia grabla. Memang terbaik korang, terbaik. Tak sabarlah. Aku nak dapat kulit yang tak gatal-gatal lagi dah. Sebenarnya nak bebas daripada jerawat je. Kalau jerawat sikit-sikit tu okey kan. Tapi kalau jerawat macam ni, nampak tak merah-merah ni? Aku jadi macam aduh. Nah, begitulah dek. Gitu. Okay, jap jawan sikit. Gitu. Okay, lepas tu kau nak buat apa, Mai? Yo, kita nak pakai cream moisturizer. Yeah, dah dapat cream moisturizer. Okay, bukan. Sebelum tu kita nak pakai ni dulu. Calendula. Okay, kita pakai dulu calendula oil. Okay, calendula intense. Silky intense oil serum. Yes, tadi kita pakai serum air kan. Serum tu untuk merawat dalaman kulit. Yang ni untuk rawat luaran kulit kita. Kau ada produk yang luar dalam ada? Tak ada kan, tapi House Cosmetic ada. So ini adalah Calendula Silky Intense Beauty apa, bukan, oil serum. Ha, ni nampak. Harga dia RM65. RM65 ke RM69? Ha, gitu. So, ni bagus untuk kulit yang orang kata combination skin. Sangat bagus. Jadi, jom. Nampak ada calendula tu. Kita tertarik pula. So, ambil. Gitu. Aku tak tahulah. Kalau kau tanya Dan memang suka pakai minyak. Okay, nampak ni. Dia banyak. Dia ada dalam 10 ml. So, kalau korang nak, korang boleh boli. Okay, memang best gila pakai dia punya minyak ni. Kau sapu je dekat skin korang. Sapu je. Okay, berapa? RM69. Betul lah tu. Okay, RM69. Okay, nampak?
dan suka gila. Apa? Calendula oil serum ni memang terbaik. Okey. Kalau korang ada masalah kulit-kulit yang combination, kulit-kulit yang orang kata macam berminyak, boleh pakai calendula ni. Tapi calendula ni pun sebenarnya bagus untuk rawat masalah skin barrier. Okey. Masalah skin barrier, untuk rawat masalah penuaan, bagus. So sebab tu kalau kau tengok walaupun umur dan 33 tahun dan tak ada masalah kedut-kedut dekat bawah mata, tak ada. Lepas tu satu lagi dan tak ada masalah kulit jatuh, semua tak ada. Sebab apa? Dan rajin pakai skincare dekat muka. Sebab tu sebenarnya kalau kau nak dapatkan result yang bagus untuk kulit kau orang, senang saja. Pertama konsisten, kedua rajin, dah cukup. Dua ni saja. Okey, ada dua ni kau memang bagus. Okey. Lepas tu sebenarnya kita ada dua. Kalau kau nak tahu sebenarnya satu kita ada lavender, satu kita ada calendula. Lavender ni baguslah untuk merawat juga masalah kulit yang macam sensitif kau, okey. Dan yang paling bagus dia boleh brightkan kau punya skin. Dia moisturizing, antioxidant pun memang tinggi juga. Dia sebenarnya kalau kau tahu pasal minyak aja, minyak aja memang dia untuk orang kata untuk antioksidan yang tinggi. Begitulah ceritanya, dek. Okey, nampak ke tidak? Okey, lepas ni kita nak pakai apa? Siapa tahu lepas ni kita nak pakai apa? Setentu-tentunya lah kita nak pakai moisturizer. Begitu. Weh, house skin memang terbaik lah korang. Tak tahulah nak cakap macam tidak terkata pula rasa . Gitu. Okey, nampak. Memang terbaik. Okey. Alright, jadi bila kita dah letak macam ni, tak tahulah dia rasa kulit dan macam better, getting better orang panggil. Dia macam makin elok lah bila kita letak kat kita punya kulit tu kan. Tak tahulah bila letak dia macam makin lembut, makin dia macam konor je. Tak ada perasa gatal-gatal kan. Ada separuh produk tu kalau aku pakai gatal lah korang. Kenapa kalau gatal dia tak konor kan dengan kulit muka kan, betul tak? Ya, dia tak konor dengan kulit muka kan. Tapi dia pakai house belum pernah gatal lagi tau. Tak tahulah. Kadang-kadang pakai ada certain-certain produk tu, dia memang buat dia punya skin tu rasa gatal. Kadang rasa tak selesa tau nak make up ke apa kan. Tapi bila pakai house ni rasa macam kulit elok aja. Memang rasa best gila. Okay, jom lepas tu kita nak pakai ni. Tara, okay, kita ada dua. Okay, kita ada dua. Satu kita ada yang ni nampak. Terbalik pula, macam ni. Okay, satu kita ada brightening cream moisturizer, satu lagi kita ada brightening gel moisturizer. Tapi sebenarnya kalau korang nak tahu, Dan memang suka lagi pakai gel. Sebab kulit Dan combination, Dan lagi suka pakai gel. Tapi ramai bonah nak tengok Dan pakai cream kan. Okay, jom. Hari ni kita pakai yang cream pula. Okay. Dia brightening. So, dia bagus untuk kulit berjeragat. Okay. Dekat dalam ni diperkayakan dengan ekstrak algae. Memang. Kalau kau tanya dengan algae tu apa. Okay. Algae tu adalah satu bahan ekstrak. Apa? Ekstrak bahan yang memang kaya gila dengan kandungan antioksidan. Dan kaya gila dengan orang kata untuk anti penuaan. Di mana dia sangat bagus. Kita letak dekat skin kita. Supaya skin kita kekal awet muda. Supaya skin kita bebas daripada antioksidan yang tinggi lah. Bebas daripada orang kata pencemaran yang tak bagus. Dan juga paling best sekali, dia boleh buat kita punya skin lagi sihat, lagi elok. Itulah kobai, okay. So lepas tu dah lah ada blood orange plus blood lagi dengan algae. So algae ni memang bagus. Nantilah Dan cerita dengan lebih lanjut dengan korang pasal algae ni. Okay, yang ni baru. Okay, yang ni adalah cream moisturizer. Tak aci yang mendapat cream moisturizer dulu. Alah, wow. Nampak tak? Okay, jom kita tunjuk perbezaan cream dan juga gel moisturizer. Jom. Dan tahu ada orang dia nak tengok. Okay, tak apa. Relax lah. Kita buat live relax. Kenapa nak buat live laju-laju kan? Kau nak pergi mana? Betul tak? Pukul 10 pun belum lagi. Okay, tengok perbezaan tau. Perbezaan cream dan juga gel moisturizer. Hui, memang sedap bau dia lah. Geram akulah. Okay, tengok Yang ni cream. Okay. Yang ni tak boleh tumbang lah. Kalau tumbang jatuh lah. Yang ni gel. Yang ni baru sebenar-benarnya gel. Apa krim? Nampak tak? Tumbang pun dia tak jatuh. Ini tidak. Krim kau tak tahu nak cakap. Ada orang tu cakap dia punya krim moisturizer. Tapi sama macam ni gel. Kalau krim dia macam ni tau. Krim moisturizer. Krim moisturizer dia memang macam ni. Nampak? Dia tak jatuh.
Okay, dia memang betul-betul akan moistkan kulit korang gila-gila nak bandingkan dengan gel. Gel ni nampak dia lebih, gel ni dia lebih liquid sikit. Dia macam gel lah, bentuk gel. Kalau cream of course lah dia macam ni, betul tak? Okay, so korang boleh nampak perbezaan cream dan juga gel. Warna tetap sama. Okay, bau pun sama, bau tetap sama. Bahan, kau tak payah tanya. Lagilah sama. Okay, atuk. So malam ni kita tak pakai gel. Tapi next kita nak pakai gel tau. Okay. So ni kita ambil cream moisturizer ni. Nampak tak dia punya cream? Texture cream dia memang terbaik. Okay. Nampak tak? Yang ni baru betul cream. Ni baru betul the real punya cream. Ada orang dia buat cream. Tapi sebenarnya benda tu tak cream pun. Dia tak creamy pun. Dia nampak macam gel juga. Ya betul. Gel tu dia water based. Tak. Dia sebenarnya cream pun water based. Cuma dia lebih pekat. Dia lebih, kalau orang Nogori panggil dia lebih pokek. Okay. Cream. Kenapa cream dia lebih pokek? Sebenarnya untuk merawat masalah kulit kering. Okay. Kalau korang ada masalah kulit kering, jawapan dia adalah penggunaan cream moisturizer adalah sangat penting. Dan cream moisturizer ni dia lebih tobar. Okay. Okay, dia lebih tobar daripada gel. Gel tadi dia tak tobar, dia nipis. Jadi orang yang kulit berminyak dan juga combination boleh pakai. Okay. Wih, dia betul-betul ni lah, dia betul-betul ringan lah korang. Yo, dia betul-betul ringan. Dia betul-betul ringan. Okay, nampak tak? Oh, walaupun dia krim, tapi tekstur dia tak tebal tau. Tak tebal, sumpah. Memang lembut nak mampus. Memang terbaik gila. Kan, kalau korang nak tahu, dia sebenarnya tak kisahlah. Kau nak beli gel ko, kau nak beli krim ko. Kan, asalkan bila kau pakai, kulit kau tak ada infection. Okay, dan kan banyak pakai produk sebab dan kan influencer. Jadi, dan banyak sangat guna produk skincare daripada jenama B, jenama A, daripada jenama O, daripada jenama F, daripada jenama N, daripada jenama O, W, semua ada. Tetapi yang buatkan, okay, yang buatkan dengan nak mampu, yo, tapi kan yang buatkan dan rasa house ni bagus adalah dia punya apa orang cakap, dia bukan disebabkan oleh kualiti saja tau. Tapi sebenarnya dia tahu kita yang perempuan ni tak selesa dengan penggunaan skincare yang berlebihan. Contoh dia, kalau kita pakai lebih banyak cream moisturizer, ada orang dia takut kan. Okay, ada orang dia takut kalau pakai cream, takut dia macam terlampau tebal, pekat dan likat dekat skin. Tapi House Cosmetic punya cream moisturizer ni, dia tak tebal tau dekat skin korang. Tapi dia boleh bantu skin korang ni sebenarnya lembap. Lembap, cukup kelembapan. Sebab dia ringan. Okay, sebab dia ringan. Sebab tu kalau kau tanya dengan Dan, krim dengan gel, pada Dan sama je hasil dia. Okay, tapi bila korang pakai krim ni, dia punya moisturizer tu lebih, contohlah dia akan lebih poin lebih sikit. Mungkin dia letak 12. Kalau gel tu, dia mungkin dia letak dalam 10. Macam tu. Faham tak? Tapi memang bagus lah korang. Sumpah. Korang kena beli. Korang kena pakai House Cosmetic punya. Cream house ni tak ada air langsung Amoy. Sebab dah guna extract algae yang banyak kelembapan kau-kau. Kalau tak ada air langsung. Betul. Tapi tak boleh. Aqua tu kira air lah. Wahai Puan Jamilah. Sebab kan dekat dalam cream moisturizer ni kan dia dah ada first dia algae. Kedua tu aqua kan. Aqua tu one of daripada air jugalah sebenarnya kan. So, adalah air dekat dalam krim kosmetik tu. Yo, ada juga air. Kalau tak ada air, nanti kulit kita tak cukup. Tak cukup kelembapan. Kulit kita kalau nak lembap, kena ada air. Air yang buatkan benda tu jadi krim. Okay? Gitu. Okay. So, bila dah habis tu, kita letak macam ni. Nampak tak dia absorb? Cepat gila. Kalau kau tekan, dia tak berlekit tau. Nampak tak? Nampak tak? Dia tak berlekit pun. Separuh produk, kau tak payah cerita. Serum berlekit, moisturizer berlekit. Tapi yang ni tak berlekit langsung.
Itu dan boleh kau bakit kau. Memang tak berlokit. Ha, elok korang. Gila mek-amek. Mampatilah nak. Tak tahu nak cakap macam mana. Okay, dah, jom. Okay, jom kita nak make up dah. Kita nak make up. So, dah settle dah penggunaan produk daripada House Skin. Hampir sejam juga kita borak pasal dia punya skincare. Memang terbaik, Dek Non. Terbaik. Wow. Okay. Yeah, dan tak tahulah. Okay, ni kita pakai primer. Untuk nak bagikan kita punya tone up kan kita punya skin. Okay. Okay, urutan kena dari luar, dari hujung ni bawa ke dalam. Dari depan, depan mata bawa ke dalam. Jangan tarik keluar eh. Takut nanti dia berkodot, nampak? Nanti dia berkodot. Jadi kita nak tolak dia macam ni. Okay, tolak dia macam ni. Gunakan tiga jari sahaja. Okay, macam ni. Okay, jadi kita dah pakai dah. Yang ni one off, primer ni sebenarnya one off daripada korang punya makeup tak nak bagi dia macam crack ke apa ke, okay? So, bila nak makeup, kau nak ada pakai primer. Jangan tak ada primer. Kalau tak ada primer, jangan makeup. Okay, kau biar je muka kau tu togel. Primer penting sebelum nak makeup. Sakitlah. Kuku panjang bonar lah korang. Ha, kuku panjang bonar. Nampak tak? Check. Kan? Okay. So, lepas dah habis tu, baru kita boleh pakai kita punya produk untuk kita nak makeup. Okay. Jom kita nak start makeup kongsi pacoy. Dan tak pakai contact lens sebab nak bagi dia nampak cino-cino sikit. Okay, nak bagi nampak cino-cino sikit. Okay, sekejap. Hai, assalamualaikum. Okay, minta maaf lah tak berapa nak energi sangat. Sebab Dan sebenarnya tak berapa nasihat sebelum ni. Okay, disebabkan oleh Dan ada infection dengan suara tak berapa nak keluar. Tak payah pakai ni. Jom kita pakai House Cosmetic punya foundation. Okay, kejap. Kita nak ambil House Cosmetic punya foundation. Kita nak pakai kod dark. Okay, dia ada dark. Okay, dia macam ni dark dia. Okay. Kalau korang nak tahu, dia banyak kod. Banyak gila kod. Okay, kejap ya. Kita nak tengok dia punya kod dulu. Okay, kita nak try dark ni. Dark DW1. Kita try kejap. Amoy dah jadi Ahmoy hari ni. Kan, tahu tak apa. Okay, kejap. Dia nak try pakai yang ni. Okay, goncang dulu. Alah, Amoy. Semoga copet sihat. Itulah. Oh, okay. Ngam. Okay, kita pakai dulu dark ni. Gitu. Okay, yang ni kita pakai dia punya dark DW1, eh. Ni kita nak buat sebagai nak cover. Ada 8 kod. Betul. Kita ada 8 kod. So, dekat Dan memang dapat 8 lah. Okay, jadi kita nak ambil macam ni. Color dark kita nak ambil. Nak tutup area bawah mata. Sebab dia kan memang full coverage. Jadi kita nak tutup dulu kita punya orang kata apa ni, dark circle, red spot. Kita nak tutup kita punya dark spot, brown spot. Semua nak tutup menggunakan di foundation daripada House Cosmetic. Okay, apa nama foundation dia? Sekejap ya. Bagi kita blend dulu. Okay. Nama dia adalah Melty Glam Aqua Foundation. Okay, ini colour gelap eh daripada kulit Amoy eh. Begitu. So, yang ni kita kena tutup dulu. Mana-mana tompek-tompek yang kita rasa macam perlu tutup, kita kena tutup. Yang ni foundation. Harga dia berapa ringgit? RM43 harga dia. Okay, foundation dia memang terbaik. Okay, hai Kak Moy. Hai Aida Sharif. So, ini foundation. Tutup dulu area-area ni. Tepi-tepi hidung ni semua tutup. Okay, nampak? Begitu. So, ni untuk apa? Ini nak tutup dululah. Nak bagi skin korang tu kejap lagi dia akan balancekan dengan korang punya kulit, color kulit. Okay. So, blend macam ni. Okay, sebelum tu, jom kita buat conning dulu. Okay, yang ni Dan pakai DW1 dark. Okay, dark. Dark DW1. Okay, DW1 dark. Sebelum tu, jom buat conning dulu. Okay, conning untuk Raya Cina ni, kita buat macam biasa, okay? Ini maknanya kita nak makeup nak pergi menyambut Hari Raya Cina. Bukannya nak makeup nak jadi opera Cina, janganlah gila pula. Yo, ada orang, dia buat, okay, jom makeup gongsi pak coy.
dia buat makeup Gucci Pak Choi, tapi sayang makeup Gucci Pak Choi itu jadi makeup opera Cino. Kau dah kenapa non? Ah, ya betul, boleh guna tip tu untuk cover panda eyes. Okey, tak payah lagi dah beli corrector apa benda semua, tak payah. Okey, House Cosmetic dah ada dah yang kod apa tadi tu? DW1 tu. Okey, harga pun murah, RM43 je. Okey, so kita pacak-pacakkan dia dulu kening ni. Okey, pacak-pacakkan dulu kening ni. Sebab kita nak ni kan kening kan. Chinese New Year makeup look Luna. Luna, apa orang panggil? Luna Chinese New Year. Okey, macam tu nampak tak? Dia macam pacak-pacak tu. Lepas dah habis kau buat pacak-pacak tu. Okey, kejap dia nak ajar sesuatu jap. Okey, hai semua. Assalamualaikum. Okey, kejap. So lepas tu ambil tangan ni. Kepekkan dia dekat kau orang punya. Gitu. Tepekkan dia macam tu biar dia melekat terus. Okey, biar dia meloket. Okey, lepas tu kau boleh ambil kau punya ni. Okey, ambil foundation daripada siapa House Cosmetic. Korang ambil kod natural lah. Okey, kita ambil kod natural. Yang ni natural NW01. Okey, dia memang banyak kod. Sebab apa dia ada 8 kod? Sebab kulit kita dekat Malaysia ni, dia tak sama. Okey, jadi sebelum tu kau goncang dulu. Dia ada SPF 50 tau, PA++. Oh, dia lagi gelap. Ni kejap kita pakailah. Kejap korang, kita nak tengok dulu. Cantik ke ni yang pacak-pacak ni? Oh, iya ke? Okey, kejap kita nak try kod lain sekejap. Kejap. Okey, kita nak try pakai medium 01. Okey, medium MC01. Okey, try jap tengok color dia, color dia. Cantik kau ni pacak-pacak. Hai. Hai Faye Afidah Amin. Awak tak nak share ke live ni? Okey, kita nak pakai color ni. Yang ni ngam. Okey, dia nak pakai tapi dah ada dua dah, nampak tak? Nampak tak? Kejap lagi kita blend in kan dia, kita jadikan dia sebagai foundation. Okey, kita nak kulit kita cerah betul hari ni. Kita nak jadi Cino hari ni. Ha, kau jangan main-main. Okey, jom kita pakai Multi Glam Aqua Foundation daripada House Cosmetic untuk concealkan kening kita. Okey, untuk concealkan kening kita. Kejap. Begitu, nampak? Concealkan kening dulu. Okay, hari ni kita nak make up nak pergi mana ni menyambut Hari Raya China. Gitu. Okay, nampak tak? Kita tengah conceal kening. Okay, begitu. Atas pun sama juga. Gitu, nampak? Elok betul. Okay, ni kita pakai foundation daripada House Cosmetic, okay. Cantiknya kening. Belum buat apa-apa dah lawa. Okay, Multi Glam Aqua Foundation ni, dia ringan tau. Okay, dia sangat ringan. Lepas tu sebenarnya, dia boleh bagi korang punya skin full coverage. Okay, tapi kalau korang tak nak full coverage, korang boleh jadi dia jadikan dia medium coverage. Okay, so cara dia jangan pakai banyak-banyak. Pakai sikit-sikit. Okay, Amoy teruja tengok Amoy buat kening. Ya ke, Hajar? Okay, buat macam ni. Okay, sebelum nak make up, buat kening dulu. Baru korang boleh dapat. Kejap lagi, baru korang boleh blend in kan dia. Okay, baru boleh blend in kan dia. Kalau tidak, korang dah make up, baru nak buat kening. Takut nanti sekarang korang punya foundation tu bercapuk-capuk. Kan, tu yang kita tak nak tu. Okay, buat macam tu.
Saya buat kening tak pernah seimbang. Alah, itu biasalah. Bukan awak je ajar Haris. Semua orang pun buat kening tak pernah nak seimbang. Kadang-kadang Dan pun memang tak seimbang ajar. Okey, macam tu nampak kening. Ah, kaki cantik namanya Tio. Okey, jangan lupa pakai kita punya ni. Beauty blender ataupun squishy sponge daripada House Cosmetic. Ah, okey. Daripada House Cosmetic. So ambil letak kat sini sikit. Ambil squishy sponge kita ni, blend. Ya Allah, apa yang ada dalam ni? Okey, ambil blend sebab ni foundation kan. Jadi jangan membazirkan dia. Jangan buang dia, jangan buang, okey. Korang blend sahaja. Ah, begitu. Okey, jangan buang dia, blend lah. Kan foundation ni. Mana datang foundation kau nak kena buang kan? Sih, nampak? Ah, begitu. Okey. Sekejap korang, bila kuku panjang ni, ni lah akibat eh. Okey, jom kita nak pakai. Okey, kita pakai medium MC01. Betul, selalu buat kening sebelum mula makeup sebab pakai ni yang payah nak buat, ya botol. Okey, pakai dulu kod medium sikit. Lepas tu kita ambil kod light 01. Ah, biar dia nampak cerah. Kata Cino kan? Ah, kata nak jadi Cino. Ni konon-konon kita jadi Cino Muslim lah. Konon lah, konon. Okey, lepas tu kan kita ambil kod light paling cerah, paling cerah. Light LC01. Ah, gitu. So, bila kau dah ambil tu, goncang tu jangan dilupakan. So, ambil letak sikit. Ah, jangan banyak bona. Takut muka kau jadi apa sekarang. Cino cempeng kau jat lagi sekarang. Ah, okey. So, dia punya foundation ni memang bagus. Sebab dia ada SPF 50 PA++. Lepas tu, dia ada Sebo Clear MP Technology. Di mana dia memang tak menyumbatkan liang-liang pori kita. Sebab, kalau korang nak tahu, separuh foundation, kalau tak botol, memang dia akan menyumbatkan liang-liang pori kita. Tapi, kalau House punya, dia tak menyumbatkan liang-liang pori kita. Sebab dia ada Sebo Clear. Sebo Clear Technology. Di mana dia tidak menyumbatkan liang-liang pori kita. Tak percaya, belilah dulu, dek. Nak minta orang percaya susah. Sebab orang ni, dia selagi dia tak pakai, selagi tu macam-macam dia korban. Tak best lah, tak bagus lah, nak jual produk lah. Sekali kau pekono, baru kau tahu. Waktu tu tak tahulah nak cakap, dia ni botol kau atau kau yang salah. Akan, lepas tu kita blend macam ni. Okay, kita blend menggunakan beauty blender ataupun squishy sponge daripada House Cosmetic. Okay, macam tu. Okay, produk kita adalah produk halal kosmetik Malaysia. Jangan takut eh, kita ada sijil halal Malaysia. Kita tak ada sijil halal kat luar negara kau, apa kau tidak. Sijil kita adalah sijil halal Malaysia. Sebab apa? Sebab produk kita dibuat di Malaysia. Jadi, konolah ada sijil halal Malaysia. Kan dah kenapalah produk kau nak kena ada sijil halal orang luar pula. Kan? Kalau macam tu baik kau buat produk kau kat luar. Macam tu. Okay. Nombor KKM pun semua ada. Lab test kau tak payah cerita lah. Kan? Orang-orang bongok yang minta lab test ni. Kenapa dia cakap macam tu? Tak payahlah. Ini House Cosmetic kot. House Cosmetic lah. Korang cerita apa ni? House Cosmetic nak minta lab test. Ya Allah. Tak payahlah. Buat malu muka je. Okay, so kita buat macam ni. Nampak tak? Dia punya foundation. Senang gila nak blend. Korang tengok. Tong, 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 cang. Tong, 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 cang. Tong, tong, cang. Tong, tong, cang. Oh, gitu. Nampak jerawat tepi tu? Okay, blend sikit. Okay, blend, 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 blend. Begitu. Okay, nice. Tong, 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 cang. Alhamdulillah. Okay, nampak? Bila kita dah blend macam ni. Dia memang senang gila nak blend. Dia memang ringan gila kat kulit kau. Yang paling best sekali, bila kau dah pakai, kau tak rasa macam kau pakai foundation. Sebab apa? Salah satu dia kebaikan dia adalah, dia memang senang gila nak blend. Senang. Dia ringan. Okay, jadi korang yang baru nak berjinak-jinak dengan foundation, baru nak berjinak-jinak dengan makeup, foundation yang kau betul-betul cari, carilah. Ni apa? House Cosmetic punya foundation. Melty, apa? Aqua Melty lah. Aku pun terlupa dah dia punya nama dah.
Okay, Melty Glam Aqua Foundation. Okay, kita punya foundation water base. Sebab tu kita punya nama Aqua Foundation. Gitu. Okay, yang paling penting dia memang foundation yang tak menyumbatkan korang punya pores. Nama dia adalah Sebo Clear MP Technologies. Gitu. Okay, so kita blend. Nampak tak? Ringan gila bukan? Awak ada? Tak ada. Rugilah kalau tak boleh. Sebab tu yang kau bahas tadi. Produk-produk daripada House Cosmetic semuanya adalah yang terbaik di pasaran. Okay, so kita nak pakai sikit concealer. Okay, pakai sedikit sahaja. Okay, macam tu. Okay, lepas tu kita pakai balik squishy sponge yang bernilai RM25 sahaja. Okay, hanya daripada House Cosmetic. Ha, memang lembut nak mampus. Lembut gila-gila. Kalau kau tak cuci pun tak apa. Dia tak ada masalah untuk nak blend. Kalau tak cuci, dia lah sebenarnya lagi bagus. Tapi dengan syarat, squishy sponge tu wajiblah lembut. Kalau tak lembut, memang kau kena pergi cuci. Kalau lembut, tak payah cuci pun tak apa. Nak elakkan daripada dia ni absorb kita punya produk dekat skin. Okay. So, kita nak blend macam ni. Hai. Hidung Kak Mui bersih betul. Hidung kita berbiji-biji. Allahuakbar. Terima kasih, Nafazira. Begitu. Hidung kita bersih ke, dek? Itulah tu. Dan ni sebenarnya kalau kau nak tahu lah bab-bab hidung ni. Dan tak boleh tau nampak hidung berbiji. Dan jadi macam geram. Dan kalau nampak hidung berbiji, dan jadi geram. Dan memang mati-mati aku akan macam, apa aku nak buat dengan hidung aku ni? Macam tu. Okay, jawapan dia, kalau tak nak lah anda punya kulit tu, ataupun hidung anda berbiji sangat, rajin-rajin lah. Rajin-rajin pakai patch, rajin-rajin exfoliate, rajin-rajin lah scrub. Okay. Lepas tu jangan lupa pakai skincare produk. Okay, jangan lupa pakai skincare. Begitu. So, bila dah habis macam ni, kita nak pakai shading sikit. Okay, kejap. Okay, kejap nak pakai skincare. Okay, skincare pula. Nak pakai shading. Mana datang nak pakai skincare lagi dah. Tadi dah pakai skincare. Hai, Assalamualaikum. Okay, shading yang pakai banyak. Ni Raya Cino ni. Mana datang nak pakai melambak pula shading. Ha, macam tu. Okay, pakai shading dulu. Kejap. Walaupun Raya Cino. Hidung kena buat. Jangan tak buat pula hidung. Begitu. Okay, hai semua. Assalamualaikum. Teruja nak pakai foundation house, mai PM saya. Ya, betul cakap aja. Okay, korang boleh PM aja. Rajin aja meniaga. Si kong sini. Okay, nampak? Tu kita buat shading untuk hidung. Pipi-pipi semua tak payah. Cino dia tak ada nak pakai shading melampau-lampau. Dia pakai shading sikit-sikit je kan? Macam dia tak nak pakai shading. Okay? Dan hanya nak pakai shading powder saja. Okay, lepas tu kita akan ambil ni. House Cosmetic punya MVCP. Matte Velvet Compact Powder. So, kita ada dua coat. So, dekat sini hari ni kita nak pakai coat light paling cerah. Dek, ni makeup Cino, dek. Kena pakai yang paling cerah sekali. Yang gelap tu kita nak buat dia shading kejap lagi. Okay. Kita pakai paling cerah. Nampak tak? Memang lawa gila lah. Okay, harga RM79. Dia ada lebih daripada 6 jenis warna, tak silap. Okay, macam ni nampak? Bau bedak dia memang wangi gila. Tak tahulah, dan rasa macam bau buah-buah sikit. Macam tu. Macam ada bau blood orange sikit. Okay, so kita ambil just dab je. Dab! Jangan tarik. Okay, jangan tarik, dab. Okay, dab. Kejap korang. Dan makeup tak pakai ceramin. Pakai ni je. Tu jadi macam ni tu. MVCP pun best. Memang best. Paling best. Okay, MVCP ni dia paling best. Sebab apa? First,
Kalau kau nak tahu, dia magic tau. Dia magic compact powder. Sebab dia boleh bagi efek full coverage. Kedua, dia boleh bantu untuk bagi efek apa ni, waterproof dekat skin korang. Ya, yeah, kalau korang tak percaya, contoh kalau korang berpeluh ke apa kau, peluh tu dia tak ada bentuk. Okay, peluh tu dia jatuh. So, sebab tu korang penting pakai MVCP ni. Okay, penting pakai MVCP. Ah, matte velvet compact powder. Okay, so dia memang akan mattkan korang punya skin. Lepas korang dah pakai, foundation. Lepas tu dia boleh bagi full coverage. Ah, nampak tak? Dan dia pun bertindak juga macam loose powder sikit. Tapi dengan syarat kena apply pakai brush. Jangan pakai. Ya, yeah, betul. Pakai dah kotak kedua dah sangat full coverage kan? Okay, nampak? Bila kita dab-dab, kulit kita lagi elok. Ah, gitu. Tak tahu nak cakap. Nampak kulit lawa je. Entah, tak tahu nak cakap. Tapi dia rasa macam bahagia sangat dapat kulit macam ni. Ya. Yeah. Okay. So, kalau kau nak tahu compact powder dia ni memang padu. Memang sangat-sangat padu. Apa yang best sekali, bila korang beli, korang dapat packaging yang superb. Dan dia ada cermin dekat sini. Lepas tu kan, dia tak ada macam ni tau. Bila tak, dia bukan sekali. Okay, bila dia tak macam tu, dia tak sekali. Dia ada protection dia. So, korang boleh letak dekat atas dia. Then korang boleh tutup macam tu saja. Nampak? Lepas tu dia ada dia punya lock. So, selagi kau tak tekan, selagi tu dia tak boleh buka. Jadi, kalau tak boleh buka, so budak-budak pun tak tahu nak buka. So, kalau kau tekan ni, baru dia boleh buka. Nampak tak? So, very sangat-sangat bagus lah orang cakap. Okay, jadi kita pun yang ada anak-anak kocik ni kan duk main-main kita punya compact powder tu. Dia duk buka-buka tak dapat. Buka-buka tak dapat kan? Sebab dia dah ada lock. Kadang-kadang packaging ni pun ponteng. Okay, yes, betul. Sebab dekat dalam ni dia memang betul. Dia memang untuk merawat juga kita punya skin. Okay, dia ada banyak sangat kod. So, ikut korang nak beli yang mana. Kalau macam Denden dapat kod yang 01 dengan satu lagi dark. Kod light dan juga dark. Yang dark ni selalu dan buat dia sebagai shading. Okay, harga dia RM79. RM79. Okay, so mari kita nak pakai yang kod dark ni untuk nak jadikan dia sebagai shading. Untuk makeup-makeup Cina ni, shading dia orang tak pocket. Okay, ni. Nampak tak warna dia? Nampak tak colour dia lebih gelap daripada colour tadi? Okay, dia lebih gelap daripada tadi. Begitu. So, macam mana cara nak pakai dia ni? Nak nunjuk lah ni. Anak dan pandai main MVCP dan makeup ibu, makeup adik juga jam. Aduh, ilahai. Okay, kita buat macam tu. Nampak? So, gitu. Okay, buat sikit kat atas dahi tu. Okay, buat sikit kat dagu-dagu sikit. Buat sikit-sikit je. Sebab dia bodak tau. Bila bodak ni, kau buat dia sebagai shading pun, even dia kekal lama dekat muka kau pun, dia tak ada masalah pun. Okay, memang tak ada masalah. Jadi, kalau nak buat dia sebagai korang punya shading pun lagi bagus. Okay, ni buat dekat hidung. Buat shading hidung sikit. Hari ni kita tak pakai bulu mata semua, tak pakai eh. Contact lens pun dan tak pakai. Apakah lagi bulu mata? Contact lens tak boleh pakai. Mata kena rehat lagi sehari dua hari macam tu. Baru boleh pakai contact lens. Okay, macam tu. Nampak tak? Dia nampak macam apa orang panggil? Nampak macam bayang-bayang. Macam shadow macam tu kan? So, baru naik. Sorry korang, tak berapa nak energy sangat. Tapi Alhamdulillah lah ya, bolehlah sikit-sikit. InsyaAllah bila dah dapat suara balik nanti, kita energi gila-gila, okay? Lawa lah, dia nampak macam shading tau. Shading tu tadi guna MVCP ke? Ya, pakai MVCP. Ni kod dia.
Kita pakai Dark 3.0. Okey, kita pakai Dark 3.0. Kita pakai MVCP juga sayang. Ah, begitu. Okey, lepas tu kita nak buat koning. Koning kita buat ringan-ringan je. Koning tak payah macam nak buat kalau-kalau gelap lah apa lah, tak payah. Okey, koning kita buat lalai je dek. Lalai je. Ah, begitu. Okey, koning kita buat lalai je. Okey, sekejap kita nak ambil. Tontolacang. Okey. So kita nak pakai keneng. Kong sini. Terima kasih Mafa Manan. Okey, kejap. Allah Akbar, sakit kaki. Aku bersela. Tu yang sakit tu. Okey, kejap. Jom buat keneng. Ha, macam tu je. Okey, bagi dia lalu lalang je. Tak payah nak over sangat. Okey, macam tu. Buat yang ni orang kata lalu lalang yo. Ataupun orang panggil macam lalu-lalu yo. Ah, begitu. Okey, tak payah nak buat over. Cita nak cincin. Ah, dah. Nampak tak koning tu? Eh, lawa lah koning macam ni. Ha. Hai, thank you Aida Syaril. Okay, begitu. Okey, lawa ke tak keneng? Cantiklah keneng. Woo. Okey. Okey, so bila dah habis tu kita nak buat mata. Okey, jom. So, macam orang Cina kan dia suka pakai warna peach macam tu. So marilah kita pakai kalau macam color peach macam tu. Cantik kan Moy? Berkenan botol koning tu. Love. Ah, kan? OMG. Cantiknya kening IOS. Okay, kejap. Ah, begitu. Ah, gitu. Okay. Ay. Okay. So, bila dah habis macam ni, baru kita boleh pakai kita punya eyeshadow. So, kita nak pakai macam color peach macam tu. Okay tak korang? Color peach macam tu. Okay ke tak? Ke korang ada nak request color untuk kita punya mata? Ada sesiapa nak request color tak? Jangan color over-over tau. Color peach. Dan ingat nak pakai color peach macam color coral macam ni. Cuba tengok jap. Ha, pakai color macam tu. Okey tak? Cina kan dia ramah ke color macam ni. Ha, macam ni. Nampak tak? Lawa ke tak color ni? Ha, peach cantik kan? Color peach kan? Cantik. Ha, peach memang cantik. Jadi kita pakai peach eh. Nampak tak? Ha, color terang macam tu. Cantik on. Kan? Nanti kita buat obo-obo sikit eh. InsyaAllah minggu depan. Okay, minggu depan.
Gitu. Nice peach color kan. Kita tak over tau. Ini kita tak ada over-over sangat. Ah, begitu. Macam color Korean-Korean sikit. Kan. Color soft. Ah, gitu. Ah, lawa kan. Nice. Nampak macam cina-cina sikit kan? Okay, begitu. Cukup-cukup lah tu kan, betul tak? Payahlah macam nak banyak-banyak sangat. Nah, makeup kamu malam ni cantik, soft simple gitu. Ya, betul. Makeup malam ni kita nak buat soft-soft, nak buat simple-simple. Sementara kita nak tunggu kawan-kawan Cina datang. Agitje. Macam boleh datang PKP ni kan? Sedap pula bercerita kono nak datang. Pada datang, pada datang. Kejap nak cari shimmer kejap. Okay, kita cari kod shimmer-shimmer sikit. Ya, yeah, hai semua. Assalamualaikum. Salam kona. Nama dia nama Hazinda. Meh masuk meh. Okay, kita pakai. Tu kala-kala orang Cina. Macam tu. Nampak tak? Dia macam tak berapa nak. Tengok tu. Nampak tak? Tu apa tu? Ini shimmer dek. Gitu color dia. Okay, nice. Lawa. Cantik. Okay, dah cukup. Jangan pakai banyak-banyak. Jangan pakai lobe-lobe. Nanti dia tak jadi Cina. Okay, nanti dia tak jadi Cina kalau kau pakai lobe-lobe. Okay, lepas tu kita nak ambil apa ni, eyeliner. Okay, eyeliner ni jangan tobah-tobah tau. Nipis aja. Macam tu. Okay. Comel kan? Macam Cina kan? Macam tu. Okay. Tak payah pakai contact lens semua. Tak payah. Lepas tu tak payah nak pakai bulu mata semua. No. Kejap tau korang. Macam tu. Hai semua. Okay. Macam nice lah. Okay. So begitu. Lepas dah habis tu korang kena kopet bulu mata korang. Okay, kopet biar lama sikit. Dah sebab nak bagi dia lontek saja. Okay, kopet bagi lama sikit. Macam tu. Eyeliner apa tu? Sekali tengok macam Amy Mastura pun ada. Ramai cakap dah. Amy Mastura lah, Liza Abdullah lah, Shifa Melvin lah, Shatila Melvin lah, macam-macam. Aku tiba je lah mana-mana. Sekejap, lagu Cina dah habis. Okay, macam tu. Okay, lepas dah habis kau kopet bulu mata tu pakai. Lawa betul lah kamu buat eyeliner, mata jadi cute terus. Kan? Tahu tak apa Nurul Syazwani? Okay, mascara korang tak boleh pakai satu layer. Mascara kau kena pakai banyak-banyak layer. Okay, hari ni Dan nak korang decide.
Dan pakai blusher dan juga lipstick color apa? Boleh tak? Boleh ke tak? Cuba jawab. Korang, dan nak korang sendiri yang decide. Amai pakai blusher dan lipstick color apa? So kita tengok majoriti. Mana yang paling banyak itu yang Dan pakai. Korang komen je dia punya code. Okay, tunggu kejap. Jangan komen sekarang. Macam tu. Tayah jangan sebut merah, sebut nama, nama tu. Apa nama dia? Yang dalam house kosmetik kan ada. Kita kan ada limet, kita ada apa? Kau sebut. Apa yang ada dekat dalam house kosmetik tu? Sebut nama. Okey, mulai. Korang boleh komen sekarang. Sebut kau nak Dan pakai apa? Korang decide Dan pakai lipstick apa? Cepat. Nak kita pakai lipstick apa? Komen je, komen. Kita tengok yang paling banyak. Hazal, Lin, Farah. Blusher peach orange, lipstick merah. Tak boleh. Kena sebut nama tu. Nama dia apa? Comment. Lina, Haza, Huda, Lina. Tengok paling banyak eh. Paling banyak kita on. Okay. Comment dong eh. Comment. MCL Tini plus Farah Ombre. Ombre tak boleh lah. Tak jadilah. Cino sangat kot. Hai Siti Kamila. Komen. Orangnya pun dah lawa. Thank you. Lipman Sheila. Lina. Ramai komen Lina ni. Okay, macam tu. Muna, merah menyala. Boleh. Tapi kau komen je lah dulu. Okay, korang komen je dulu. Komen. Nak blusher, Lina. Oh, banyak Lina. Alamak, orang yang sama pula komen Lina. Orang yang sama tak nak lah. Okay, kita tengok yang lain-lain juga. Hey, apa pula? Okay, gitu. Okay, blusher nak kalah apa? Komen dulu blusher. Blusher nak kalah apa? Dia nak pakai blusher ni, better kau komen blusher. Kau nak Dan pakai blusher kalah apa? Kau komen dulu blusher. Dah komen blusher kan baru komen lipstick. Muna paling merah. Muna. Okay. Blusher kalau oren. Kenapa kalau oren blusher? Blusher kalau Sheila. Blusher kalau Sheila. Kalau Sheila tu kalau apa? Kenapa dia tak tahu? Blusher Haza. Dan mana ada dapat blusher? House Cosmetic ada blusher eh? Kenapa tak tahu? Tak ada blusher, Dan tak dapat blusher. Dan tak dapat blusher tu yang kau cakap tu. Dan kena pakai blusher lain. Sekejap.
Tidak kurang. Blusher color coral. Ah, okay. Blusher guna limit Azhar. Blusher guna limit Azhar. Bibi guna limit Lina. Oh, tak boleh. Blusher kalau guna limit, nanti kita punya... apa ni orang panggil? Kita punya base rosak nanti. Kita kena pakai yang... okay. So, kita pakai blusher color peach orange, okay? Blusher tak boleh pakai limit. Blusher kita kena jadikan dia sebagai blusher tanam. Kalau untuk dah siap dengan macam ni, kita kena pakai blusher powder, sayang. Kena pakai powder. Powder blusher orang panggil. Okay, yang bersifat powder. Sekejap eh. Okay, jom kita pakai blusher cold coral eh. Okay, macam tu. Oh, nak samakan dengan pipi eh. Tapi kita pakai macam pinky-pinky sikit, okay? House tak ada blusher lagi, ha, kan? House memang tak ada blusher lagi. Tu aku macam pelik je tu. Okay, kejap eh. Kita pakai pinky-pinky sikit kat depan. Okay, kejap. Okay. Okay, macam colour coral. Macam colour tu lah. Ah, gitu. Ya Allah, macam Cina cempeng muka aku dah. Memanglah lip matte house boleh buat blusher. Tapi lip matte house tu kan dia lip matte. Jadi kita kena pakai untuk jadikan dia sebagai blusher tanam. Kalau nak letak jadikan dia as kita punya dekat atas, takut dia kacau base kita, sayang. Sebab dia kan liquid. Awak faham tak maksud saya tadi? Patutnya tadi kita pakai untuk buat dia jadi cream kan? Cream blusher tadi. Gitu. Okay, tak apa. Nanti kita buat, okay? Nanti kita buat. Macam tu. Okay, dah. So, lepas tu kita nak pakai. Okay, cepat. Limit tadi kod apa? Luna eh. Kod Luna eh. Kod apa tadi korang kata? Luna? Faham. Okay. Sebab dia kan liquid. Kalau dia liquid, kita kena pakai sebelum kita ni. Okay, kejap eh. Kejap. Comel lah Kak Moy. Terima kasih. Okay, korang nak color apa tadi? Muna eh. Muna. Alhamdulillah, Muna. Kalau Cina kena pakai merah lah. Kalau merah, merah kan dia macam ong sikit. Macam tu. Merah kan macam ong sikit. Faham, thank you share tips. No problem, Muna eh. Okay, kita tengok eh. Kejap tau, kejap. Sekejap kita try tengok. Muna mix sini. Alah, mix tak nak lah sayang. Okay, kita tengok color Muna dulu. Okay, Muna. Muna. Oh, ramai nak Muna. Lina. Eh. Oh, salah. Sekejap ya korang. Muna. Okay, ni Muna. Muna kali ni eh. Oh, satu lagi apa tadi? Lina eh. Lina. Kejap eh, kita tengok Lina. Ha, ni Lina. Lina dia macam color coral eh. Tak naik lah color Lina. Boleh tak kita pakai Muna? Nak kita pakai Muna. Okay, ramai juga nak Muna. Kita pakai Muna, jom. Jom pakai Muna.
Oke, bismillah. Lawa Muna. Ye Muna, ye. Kena gigi ya. Banyak orang ya. Ha, kena gigi. Lawanya Muna. Cantik korang. Sedap bau dia. Wangi. Kalau kali cik kita pula yang kemang-kemang bibik. Ha, kan? Sekejap bersih gigi sekejap. Okey. Cantik. Mujur dah malam. Kalau siang boleh keluar jalan make up, tidur make up ni. Kan sayang? Lawanya Muna. Ya Allah. Color dia natural je kan merah dia. Tak over tau merah dia. Eh, nak pakai lah bawa keluar jalan. Make up macam ni lepas tu keluar jalan kan. Ha gitu. Ya ampun lawanya lah color Muna ni. Ha gitu. Alah tak ada cucuk sanggul lah. Yang chopstick tu kan kalau ada kan lawa, comel je kan. Sekejap. Haa, lawa. Cantik so sangat dengan warna Muna dengan tema malam ni kan. Kita jadi amoy. Amoy apa orang panggil? Amoy Chinese masuk Islam. Convert, convert, Cina convert nama dia. Ha, begitu. Okay, kita jadi Cina convert malam ni. Ha, gitu. Kong si fa chai. Sini kuai le. Ha, nak sapa raya Cina kan? Okay, gitu. Lawa korang. Kena tukar pakai consam ni baru ong. Ah kan. Tak apalah kita anggaplah yang ni raya Cina kita sambut. Dalam version kita bahasa ni. Dalam version kita ni Cina Islam. Ah macam tu. Nampak tak? Dan dah kata yo Farhana. MCL Nadia. Okay. Lawa betul lah. Cing jalan cing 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 cing. Ah gitu. Cintau. Muka weh memang macam Chinese dah. Sesuai sangat makeup malam ni kan. Seksi bibi amoy. Itulah. Lawa lah kot Muna ni. Comel. Sekejap ya korang. Ha gitu. Sekejap. Nanti buat look natural boleh make up di office. Saya dah buat dah Nurul Hidah. Awak boleh tengok dekat ni. Page House Cosmetic. Yang first kali tu. Ah, yang first kali tu. Kita dah buat dah.
Cuba awak tengok. Okey, cuba awak tengok Page House Cosmetic yang first kali kita live tu. Ah, look tu awak boleh bawa pergi office sayang. Okey. Ha, dah siap. Okay, korang jangan lupa tau dapatkan produk-produk daripada House Cosmetic. Sebab produk-produk daripada House Cosmetic semuanya memang terbaik gila. Sebab kalau korang tak beli, korang tak rasa lagi tau. Okay, so bila korang dah try, baru korang tahu macam mana hebatnya produk House Cosmetic ni, okay. Dan harga dia semua harga mampu milik, kita boleh pakai korang. So tak ada masalah langsung kalau korang nak beli produk-produk ni semua dan korang pakai dekat muka korang. Korang akan rasa yang bodoh ni adalah orang kata apa panggil ya, teknologi terbaru dalam dalam dunia skincare Malaysia. Okay, so kalau korang dah try nanti korang share lah feedback dengan kita dekat page kita ni, okay, House Cosmetic. Korang DM je kita, korang cakap wah pakai House Cosmetic hari ni best gila, ah macam tu. Kalau tak pun korang boleh follow juga kita dekat IG, okay. So terima kasih banyak-banyak pada yang join kita punya live hari ni. Terima kasih, insyaAllah kalau tak ada apa-apa kita jumpa hari Isnin akan datang, okay, dengan tema makeup look, nama dia glam makeup look, okay. So itu request daripada diorang, jadi thank you so much. Jangan lupa tengok kita pada setiap malam pukul 8.45 malam kita akan start makeup, okay. So terima kasih semua, I love you. Mwah. Bye. Bye bye.